Baik, melihat pada peningkatan sambutan terhadap sukan rugby, Kesatuan Rugby Malaysia KRM merancang untuk membina penganjuran Piala Dunia Rugby 7 sepasukan pada 2022. KRM bakal memulakan proses bidaan pada Oktober depan di Dublin bersama 12 negara termasuk Qatar. Presiden KRM Datuk Shahrul Zaman Yahya optimis KRM mampu menganjur kejohanan bertaraf dunia bagi mengikuti pencapaian negara menganjurkan temasya sukan seperti Sukan Commonwealth 1998 dan juga beberapa kali muncul tuan rumah Sukan SEA. Kekuatan kita, kita melihat infrastruktur kita yang sudah tersedia ada dan selain daripada itu adalah ekosistem yang kita ada di mana kita mempunyai pengalaman menganjurkan sukan-sukan yang bertaraf sama ada dunia ataupun bertaraf serantau. Namun Shahrul Zaman menegaskan proses bidaan Malaysia mungkin akan ditentang kuat oleh Qatar disebabkan kekuatan kewangan negara tersebut. Yang nampak sangat-sangat bersungguh-sungguh adalah Qatar. Dan kita juga tahu Qatar ini ialah dia mempunyai kekuatan kewangan yang cukup hebat. Namun kita rasa kalau kita dapat bekerjasama dengan pihak kerajaan dan juga sektor korporat, saya rasa kita boleh menyaingi mereka. Selain itu, KRM juga telah memulakan perancangan dalam misi memastikan skuad rugby negara 15 pasukan layak ke Piala Dunia Rugby 2031 berdasarkan prestasi skuad Bunga Raya yang semakin meningkat naik di Kejohanan Rugby Asia 2019.